Pemandu bas sekolah yang terbabit kemalangan hingga mengakibatkan seorang remaja 19 tahun maut di Batu 3, Jalan Tawau, Kelabakan, Sabah semalam didapati positif dadah. Ketua Polis Daerah Tawau, Assistant Commissioner Jasmine Husin berkata, hasil ujian mendapati lelaki berumur 37 tahun itu berada di bawah pengaruh dadah. Suspek juga tiada lesen memandu sah. Dalam kemalangan 2 petang semalam, mangsa Syahbab Amin, 19 tahun, maut selepas motosikal ditunggang bertembung dengan bas sekolah berkenaan.